sejarah yang dulu. Tak mungkin berulang kembali. Bukan maksudku membiarkan dirimu dalam penantian cinta dan penuh tangan. Dulu pernah kau bertanya bagaimana kesudahannya. Biarpun terluka melafaz kata-kata, namun ku terpaksa. Biarkan ia pergi, jangan dikesalkan. Tuhan lebih mengerti apa yang disuratkan. Lupa saja diriku seperti biasa kau lakukan dahulu. Saja diriku seperti biasa kau lakukan dahulu. Oh, oh, oh. Mungkin bukan di sini hatimu yang cuba untuk mengatakan kepulangan. Karena ku sadari terlalu mudahnya kau lupa pada janji-janji. Kata-kata, namun ku terpaksa. Biarkan ia pergi, jangan dikesalkan. Tuhan lebih mengerti apa yang disuratkan. Lupa saja diriku seperti biasa kau lakukan dahulu. Walau sebelum rindu terbukul di hatimu, mungkin kembali cinta yang telah pergi. Lupa saja diriku seperti biasa kau lakukan dahulu. Siapkan mini mesyuarat besok. Baiklah, Cik Nazri. Tahniah. Tu kau nak kahwin juga, kan? Mana kau tahu ni? Macam Papa Razi lah. Tak boleh kau kahwin? Tak adalah. Selama ni aku tengok kau macam macam Mak Romeo je. Asyik dapat hadiah, asyik dapat bunga. Mak Romeo. Kalau Mak Romeo, mesti engkau yang kena bagi orang hadiah, mesti engkau yang kena bagi orang bunga. Sudah. Jangan nak buat spekulasi kat sini.
siapa gadis malang jadi isteri kau tu? Kau nak tahu? Nak. Kau nak tengok gambar dia? Nak. Bak, bak, bak sini. Apa bak dia? Kau nak tengok. Tengok apa? Gambar. Gambar siapa? Eh, eh lah. Kau nak kahwin? Eh, tengok lah. Dia, sekejap. Susah pula dia menyok-nyok ni. Tak nak tunjuk ni. Cepatlah. Eh, cepatlah. Eh, janganlah mengendap-endap. Eish. Ni dia gambar dia. Hei, ni Rita ni. Awet Fidaus kan? Eh, kau jangan buat hal, kau jangan main-main. Eh, kau betul-betul cari naas lah. Ini awet Fidaus, Rita ni. Rita dah cerita kat aku semua dah. Dia dengan Fidaus mana ada apa-apa. Dah, break. Sekarang ni aku yang take over tempat Fidaus tau. Dah lah. Tapi yang penting sekarang ni, aku akan kahwin dengan Rita. Aku tak campur. Apa-apa terjadi pun aku tak campur. Dan aku tak nak masuk campur. Ini urusan korang. Eh, kau tak suka aku kahwin ke? Bukan macam tu. Kau kena faham kan. Kau kawan aku. Fidaus pun kawan aku. Tak apa. Macam mana pun, Rita dah jadi milik aku. Tapi kau dulu yang... Apa dia? Ada. Oh, rupanya kau pun nak rembat juga eh. Minum, tea time. Wah, macam ni eh. Minum. Okay, jom lah. Cepat sangat dia buat keputusan, Rita. Senangnya dia lupakan Fidaus tu. Eh, senangnya cakap. You macam tak tahu kan ya, cukup allergic dengan lelaki-lelaki macam Fidaus ni. I tengok Fidaus tu okey je. Tak ada pun lembut sana, lembut sini pun. Dahlah, sudahlah Lola. Tak mahu cakap pasal benda ni lagi. Pasal si cinta lama I tu. I tengok sini kan cakap pasal wedding I. Yelah, I tahu. Eh, tapi kesianlah dekat Fidaus tu. You tahu tak, dia tu sayang sangat dekat you tau. Dia pernah cakap dekat I, dia takut kalau hilang you. Dah hilang dah pun. Hey, tak baik cakap macam tu tau. Cubalah you faham sikit perasaan dia. Ini eh, kenapa? Ya sudahlah. Nanti duduk dulu. Duduk. Alah. Janganlah mama marah. Backing dia pasal. Okey. Ni ah, husband to be you tu. You dah check latar belakang dia. Silap nanti kan, dia tu lagi teruk daripada Fidaus yang tak suka tu. Tak, I dah kenal dia. Pendirian dia sama dengan I. Dia pun tahu cukup allergic dengan lelaki-lelaki lembut dan macam lelaki yang bekerja perempuan. Ha, lagipun kan dia handsome tau. Handsome, comel, sangat-sangat lah. Tak lah, Lita. Suka hati you lah. You happy, I pun happy juga. Macam tu lah kawan I. Sibuk dengan orang. Okay, you duduk dulu, minum. I nak pergi tengok customer dulu ya. Okay. Ya, panas lagi ya. Nak habis boleh cakap apa lagi ya. Kau kan gila setekaknya malah tak. Aku tak kena tekan kau. Dah tadi kau setiap popek. Cukup tak? Eh, tu panas malah tak. Rasa macam nak minum 4 gelas air. Puan sepuas. Suka hati ya. Kau lah. Kau memang dasar gegasi. Kau tahu tak? Eh, kereta nak duduk macam ni. Nazri, you tak boleh tinggalkan ayah Nazri. You kena ambil kira apa yang telah sumbang kepada you selama ini. Tengok, lu ni. Ungkit. Ha? Ini bukan soal ungkit, Nazri. I sayang ke you, Nazri. Jangan tinggalkan ayah. Please, Nazri, please. I nak beri hidup ayah sendiri. You dah ada family. Dekat luar tu, lagi bagus tau. Dekat belakang Sobo. Dekat Bukit Bintang. Yalah, kat luar tu tak sama dengan apa yang ada pada you, Nazri. I sayangkan you. You tak boleh kahwin, Nazri. You tak boleh tinggalkan I begini, Nazri. Tak boleh.